Hai guys, assalamualaikum. Okey, hari ni tak ada video sebab baru balik kampung dan tak ada apa-apa untuk video kali ni. Saya tunjukkan kawasan kampung lah. So, biasanya kalau kampung, okey, yang ni tandas kat luar. Kalau yang tak pernah tengok lagi, ni tandas kat luar. Tapi tak ada orang duduk lah kat sini. Opah dah meninggal, atuk pun dah meninggal. So ni jenguk rumah lah. So, biasanya kalau ini kerem, dah tak pakai dah. Semua had besar. So ni kawasan belakang. Okay, hari ni tak ada video. Tak ada video. So saya tunjukkan yang ni je lah. Kampung. Kawasan kampung. Hutan. Arah opah dah tak ada lah. Jenguk-jenguk rumah. Pokok pisang kecil lagi tak ada dah. So hari ni tak ada video, tajuk tak ada video. Okay, okay, ini saja. Dekat kampung ni segar sikit lah daripada kat bandar. Banyak asap. Okay, so ini saja daripada saya. Terima kasih tengok. Walaupun video tak ada, tapi inilah video yang ada. Okay, so ini saja. Terima kasih. Jangan lupa untuk subscribe.